dapatkan produk barang jadi ni ada banyak cara. Tapi cara paling mudah dan paling saya sarankan adalah dapatkan daripada ejen kita. Kita ada lebih kurang 6,000 ejen di seluruh Malaysia. Dan kebanyakannya mereka menjual dalam Facebook lah, online. Jadi boleh dapatkan daripada mereka. Sebab bila dapatkan daripada ejen ni, ejen lebih mudah dapatkan konsultasi. Sebab ejen ni kita biasa train. Tapi kalau rasa nak dapatkan terus, pun boleh dapatkan juga dengan cara pergi ke website kita www.maryjardine.co. Kat situ boleh beli daripada situ ataupun boleh terus PM ke kita punya Facebook page, Mary Jardine HQ. Okay, so itulah antara cara untuk dapatkan produk. Dan kita juga ada beberapa branch office di seluruh Malaysia, di bandar-bandar besar, semenanjung seperti Kota Baru, Kuala Terengganu, Ipoh, Nilai, Johor Baru. Jadi kalau nak dapatkan maklumat tempat-tempat ni, boleh pergi ke www.maryjardine.co, tengok alamat ataupun boleh call dan terus dapatkan produk di sana.